Hai semua, harap-harap semua sehat, sihat sahaja Nama saya Sharif. Let me just adjust this a bit Saya percaya sebab kenapa anda sedang menonton video ni adalah sebab tiga perkara Mungkin anda seorang yang akan mengambil jurusan sains komputer Mungkin anda sedang dengar daripada senior-senior atau kawan-kawan yang mengatakan bahawa Sains komputer ni susah ataupun banyak math dan mungkin susah untuk kita lakukan Ataupun anda seseorang yang saja saya nak menonton yang mungkin akan mengambil jurusan sains komputer Yang ketiga mungkin anda seorang yang just nak tengok je video ni Mungkin So today I'm going to show you guys five tips dan juga nasihat untuk pelajar sains komputer. Nah, ini bukan nasihat yang generik seperti belajar sungguh-sungguh ke, pergi kelas ke, atau buat homework ke dan sebagainya. Oh, tidak, tidak. Ini satu nasihat-nasihat yang memang spesifik untuk pelajar sains komputer. So, this is going to be very specific for you guys who are going to take computer science. Okay, saya nak pakai topi sebab rambut ni dah start annoying dan sangat panjang. Ini adalah topi bapak saya. Sebab saya tak ada topi, bapak saya suka topi. And saya akan minum-minum. sedapnya. Nasihat saya yang pertama adalah mempelajari skill googling. Nah, bila kita sedang membuat assignment atau projek dalam bidang sains komputer, akan ada masa yang kita akan stuck ataupun tak tahu nak buat apa. Biasanya kita akan cuma untuk minta tolong daripada kawan-kawan kita ataupun daripada kita punya lecturer. Tapi untuk pengetahuan anda semua, mereka semua ni tak ada masa untuk tolong anda kadang-kadang. Kadang-kadang kalau anda minta tanya soalan, mungkin dia akan balas mungkin sejam lepas ataupun mungkin esok. So macam susah juga sebenarnya bila nak tanya soalan ni So salah satu skill yang sangat penting untuk semua programmer Dan ini juga skill yang even orang-orang yang bekerja pun tahu nak guna Which is skill untuk googling So googling is actually a skill Hal ini kerana dia macam mula-mula nak cari jawapan untuk apa-apa error masalah yang anda hadapi dan anda projek sangat susah tapi bila anda selalu buat benda ni anda akan dapat satu skill yang boleh membantu anda menyelesaikan masalah apa pun yang anda hadapi So anda pergi internet Mungkin mana anda start untuk menggunakan skill googling ni Mungkin akan ambil masa untuk jawapan Mungkin dalam 30 minit sejam boleh sebab saya pun pernah buat macam tu Tapi bila anda asah kemahiran untuk mencari jawapan di internet Dengan masalah-masalah kuning yang anda hadapi Anda mesti akan boleh jawab apa pun sahaja So this is a skill yang sangat penting bukan sahaja untuk dalam bidang sains komputer malah juga untuk alam pekerjaan sebab memang kita sebagai programmer ni tak boleh ingat banyak benda sebab sains komputer ni banyak sangat benda banyak sangat function banyak sangat bahasa jadi dengan kebolehan mencari jawapan atau merujuk jawapan hasil skill googling yang sangat penting untuk belajar pelajar sains komputer juga seorang programmer. Nasihat yang kedua adalah belajar dengan YouTube. Okey, ini saya nak, bukan nak kata yang bukan belajar dengan lecturer. Oh tidak, lecturer masih kita kena belajar. Tapi bila ada satu terma ataupun satu konsep yang kita tak faham, YouTube adalah salah satu kawan baik anda. Saya sendiri kalau saya tak faham ataupun saya tertidur dalam kelas and saya masih lagi tak faham apa yang lecturer saya ajar, saya akan pergi ke YouTube cari topik yang tu dan belajar dari kelas itu. Sebab biasanya video-video kat YouTube memang sangat mudah dia faham Orang-orang yang share video-video ni memang Cater video tu betul-betul untuk orang yang tak tahu faham Okey? And bila anda dah habis tengok video Mengenai dengan sesuatu topik Jangan terus tinggalkan lecture anda semua Anda kena lihat balik anda punya lecture recording ke Nota supaya apa-apa yang anda belajar Konsisten dengan YouTube yang anda tengok Okey? So ni nak, nak pastikan anda follow syllabus lah YouTube yang best friend anda Banyak video YouTube yang Menerangkan kos-kos yang susah dengan cara yang senang Sains komputer memang banyak video yang baik-baik. So, jangan lupa, YouTube is your best friend. Yang ketiga adalah melakukan assignment atau projek dengan seawal yang mungkin. Ingat, saya emphasize seawal yang mungkin. Bukannya seawal yang mungkin dan siapkan awal. Tidak, anda tak perlu pun siapkan awal. Tapi anda kena mulakan dengan awal. Hal ini kerana bila kita mula membuat projek coding ataupun projek programming, memang akan rasa masa ni, anda buat, anda akan stuck. Dan anda akan start tu, anda memang tak boleh nak gerak-gerak. Memang, eh, macam mana nak buat ni? Memang otak jam. Saya pernah otak jam sekali memang tak tahu nak buat apa. And bila saya otak jam, saya tak akan push lagi. Sebab kalau nanti lagi saya stres. So, apa saya buat adalah saya buat apa-apa saja yang saya pada program yang belajar. Makan ke, tidur ke, main game ke, ambil masa. Kalau kita stuck, tarik nafas, try to buat pekerjaan lain saya pada buat projek tu. And then the next time anda datang, lepas anda tidur ke, lepas anda makan ke, bila anda datang balik, ilham tu akan datang secara tiba-tiba. Memang saya pun tanya kawan-kawan saya yang buat macam ni. Memang dia orang pun tak tahu kenapa ilham tu datang tiba-tiba. Lepas dia orang buat something else. Okey. So, buat seawal yang mungkin. Mungkin anda akan siap dekat dengan deadline, tak ada masalah. Yang penting anda start awal and anda takkan stres. And dengan cara ini, anda juga akan belajar macam mana untuk cari jawapan, macam mana untuk handle a question, macam mana kita nak structure our project. Kalau anda buat last last minute, anda memang takkan belajar apa-apa. Tak ada masalah kalau anda nak buat dengan kawan-kawan. Tapi tiru tu masalah. Okay? So, ingat, buat projek seawal yang mungkin, jangan tangguh-tangguh untuk mulakan. Kalau anda be berminat untuk tahu lebih lanjut, macam nak buat assignment project coursework, saya ada satu video yang asing. Memang saya pergi in-depth lah dengan that kind of topic atau projek apa yang kita nak buat lah. Yang keempat adalah, bila cuti panjang, cuba untuk buat projek atau belajar benda baru. Hal ini kerana, tak tahulah, saya belajar dekat University of Edinburgh. Um, course kat sana memang sangat-sangat conceptual atau memang sangat theoretical. Dia memang, tak reflect apa yang saya buat Sebab saya sedang intern sekarang ni And saya sedang buat kerja lah basically And apa yang saya buat Ataupun tool-tool Atau alatan yang saya gunakan Tidak pernah diajar dekat universiti Universiti memang ajar teori saja, Tapi bila di alam pekerjaan Memang anda akan belajar benda baru Sebab tu ramai graduan-graduan daripada Science Computer Macam dia memang tak ada cari kerja Sebab sebenarnya Universiti hanya ajar konsep dan juga fakta tapi implementation dan juga alatan-alatan yang digunakan dalam masalah pekerjaan tu anda kena belajar sendiri so masa cuti yang panjang try untuk cari perkara yang baru try untuk belajar macam nak buat mobile app try nak buat website atau belajar macam nak gunakan data science seperti pandas atau framework-framework yang ada try untuk belajar try untuk cari buat projek sendiri tak apa projek simple-simple je start daripada kecil nanti bila anda dapat kecil tu dah faham nanti anda boleh start buat projek lagi besar jadi kalau ada masa cuti yang panjang try to fikirkan projek apa saya nak buat tak payah projek yang dah cadang macam boleh ubah negara ke dunia tak payah, simple-simple je buat game ke, buat sistem library ke tak kisah apa-apa, yang penting projek simple ataupun belajar perkara yang baru Okay. So, jangan bazirkan cuti anda dengan perkara-perkara sia-sia. Main game boleh, tak ada masalah. Tapi jangan 24 jam. Yang kelima, yang terakhir adalah is to enjoy your studies and university life. Memang betul, kita masa depan kan memang sangat satu perkara yang sangat misteri. Kita tak tahu apa yang jadi. Jadi, kita pun selalu risau dengan apa yang kita boleh buat. Tapi, in the end of the day, kita kena enjoy dengan masa yang kita ada sekarang ni. Okay. Kita ni muda lagi. And try to explore macam-macam perkara Depan dengan kawan-kawan Tapi ingat Jangan terlalu seronok sangat Sometimes we need to think ourselves What we are going to do in the future Explore a lot of things um, Try to find your passion Just chill-chill je belajar ni Jangan pressure sangat Okay So itu sahaja uh, I will say nasihat-nasihat yang saya ingin berikan kepada anda semua Pada video seterusnya Assalamualaikum dan jumpa lagi And see you guys on the next video Bye